Mana? Mana? Assalamualaikum kawan-kawan. Jumpa lagi dengan saya Cik Nat. Semoga kawan-kawan sehat dan selalu dalam lindungan Allah. Amin. Di vlog kali ini kawan-kawan, Cik Nat nak hantar Al-Amin tu pergi gunting rambut. Rambut dia dah panjang. Pergi sekolah pun ustazah dia pesan rambut dia dah panjang lah, kata. Kalau Amin pun balik dah kata, "Mama, Amin nak gunting rambut." Jadi hari ni Cik nak hantar Amin pergi ngaji dulu. Nanti nak tunggu dalam kereta. Lepas dia siap ngaji, Cik nak hantar dia gunting rambut. Biar nampak kemas sikit. Tongkok tu rambut panjang Amin. Tunjuk. Tengok nak pergi gunting rambut Amin ni. Ha, ni, ni. Rambut dia panjang. Sekarang kita nak pergi gunting rambut. Biar sini nak. Biar dia apa? Sejak Amin gunting rambut biar. Biar apa, dek? Biar comel. Biar comel, okey. Ustazah cakap lembab dengan rambut Amin. Ya, sekarang kita pergi potong rambut. Okey, let's go. Let's go, guys. Macam sisi tinggi lah. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Kita cari kedai gunting rambut. Cik nak tadi buang sampah tu. Tak, lupa ke kedai pok lu. Tak nak ke sebelah kedai pok lu tu tak comel. Ya, Allahu Akbar, kereta laju. Cuba-cuba dulu. Oh, cermin kereta kita orang tutup. Ramai kawan-kawan. Aduh, Cik nak ni sakit gigi. Bau ayam goreng lah. Hidung Amin ni bau ayam goreng lah. Apa macam-macam bau. Bila mama macam makan ayam goreng, mama tak makan lah. Mama dah mandi tadi, bersih sikit, tak makan apa-apa dah. Tak nak makan dah. Perut mama dah. Kenyang. Kenyang dah habis. Kenyang bapak. Kenyang bapak. Nanti mama sesawa ada ni. Tu tengok tu, lampu lip-lip tu ada tak orang putih ambil? Arung ada tak? Arung. Siapa? Tu yang Allahu Akbar. Ni naik motor semua dok tengok belakang. U-turn ni guys. U-turn ni guys. Kena U-turn. Kena U-turn. Itu orang tu pelik. Buat apa kita U-turn? Tak ada pelik. Dah kedai situ kan? Dia nak bayar pusat-pusat kan. Nak jalan sini. Apa ni? Pantai. Oh, meriah ni kedai. Oh, kita ni sikit lagi. Ke Kak Lam? Haa. Eh, bukanlah biasa. Tu. Berbesar sini ke bunga? Yang biasa mama. Cik, gunting rambut Amin kat sini. Tengok orang kat kedai makan pun penuh. Eh, longkang dek. Mana? Mana?
Tak ada orang kawan-kawan, tapi yang tukang gunting rambut tu tengah makan, suruh tunggu kejap. Kau cik dicari kawan-kawan. Tengok rambut Amin tu panjang. Ni, anak-anak cik nak selalu gunting rambut kat sini lah, dekat berapa jalan. Jalan nak pergi museum, dekat kedai makan apa, sebelah kedai tu kedai makan apa? Frozen. Sup. Nasi air, nasi air. Nasi air. Kalau kepada dua ini tidak dibantu. Best Tok Min. Rambut dia derah panjang. Tutup mata. Asal Losong. Bukan, saya suami orang Losong, saya orang Indonesia. Lama duduk sini dah. Anak sulung pun 21 tahun. Lama dah. Lama dah. Amin senyum. Geli. Esok Amin gikolah, adik gikolah. Ustazah tengok, entum, nyamin. Kata gitu, ok. Kabur lah kat ustazah. Esok kabur kan? Lama dah buat dari bila? Sebelum raya loh. Rambut dia tebal. Senang sikit oh. Ya. Pacar. Siak ada handsome dek. Lambat nak pergi sekolah kena buat pacak rambut adik oh. Kawan-kawan, buat apa gitu? Amin dah siap gunting rambut. Inilah hasil dia sekarang. Handsome tak? Amin suka? Cakap lah. Suka. Okay, handsome. Tak nak macam itu. Okay lah, cik nak sekarang. Nak balik dah. Tangan tu, adik. Okay, terima kasih kawan-kawan yang sudi tengok YouTube Cik Nak. Jangan lupa like, komen, subscribe dan aktifkan tombol notifikasi. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.